Ya kan si atas no bebok ge nasi. Nanti dulu nak jumpa dia. No anak jumpa dek wadik. Ha gi jumpa. Kena koyak atau mo atau assalamualaikum. Mo jumpa dengan pia dah. Ngasi puan no, si puan jumpa lagi. Mana? Si puan anu lah. Si puan ni pik. Pik ni kena dengan mo. Ha? Ini cucu. Oh. Adik tok ya. Oh ni. Ora wacu. Ogi. Oh. Oh ni anak dago ya lah deh. Anak dago mo. Anak sedago kita. Anak sedago. Wei. Ya, ya cuwi pesan mo. Hmm. Alah. Nyetok lagu. Oh ni anak cucu ya, anak sedago baik tu lah deh. Anak cucu ya. Anak cucu ya. Oh. Mek kita nu jadi dia panggil kakak. Dia panggil kakak? Oh, kakak ni lah. Lepas tu dia kata, mari lah Pak Tok. Dia kata, panggil Tok. Oh, panggil Tok. Tok suar dah dah. Oh, Tok dia masa Jepang lagi. Dia muka gambar dia tu, dia atas kemik kita. Dia atas dia, dia kata, oh, ni dia yocek. Oh, yocek dah. Oh, muncul kena adik-adik dah. Dia kata, kapung kata, pihak dia anak kata. Hmm. Eh, tak tahu juga Pak Cun ni kira. Mak kata tak. Tengok laptop ke apa lah. Apa lah kaya macam itu? Mun baik. Ya, ya ba anu makan. Eh, nasi kita buat banyak dah. Ni dah mau berahai dah nasi kita. Wal mah adik up ni. Kan ana adik. Cui lagi tu kan jaji. Kan jaji. Mari tengok mak nak. Pak Motes. Wal mah. Tak Motes baik. Jangan lek bitu kan. Hmm. Dah marga ke gini, dah aku nasi bitu. Ah, dia dia makan nasi dengan ayam. Ha, ya, mut nasi ayam ha. Mok ni lagi Pak ya. Ha. Dia mau beli lucing. Siapa dah nasi? Nasi dak sure mau mai. Ha, gini kena mau kat. Bah. Ah, mok mok mari jumpa ngak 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 dah manista ni. Bah. Ni cucu dah ni. Okey. Ha. Ha. Mok. Noh, anak cucu mok lakon ni dah. Adik tu adik itu. Tu adik ada kata dengan fakta dah. Oh, ni ni adik tu itu. Ini ก็คนอาหรับมาถ่ายรูปกับเจ้าอัสลีครับชุดนี้ก็ยังไม่ได้รับศาสนาอิสลามอัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมอัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์มาสุดละmasuk dapat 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 alhamdulillah alhamdulillah salat salam ala rasulullah ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala waffaqana li ziyarat haulai haulai insyaallah yakunun ikhwanuna wa hum juz minna wa ala al ikhwa al muslimin fi thailand aw fi ayi makan an yahtamu bi haulai masyaallah shabab fi umr az-zuhur يحتاجون إلى الإيمان إلى الإخوة إلى التعامل الحسن نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياهم الإيمان جزاكم الله خيرا شكرا شكرا payah isu dia kena kena yang show hai dia kena kena tahu dia tak kena kapo ma trek ko awe kena bango keto ba ba un daging tu pun te ya kita pula ha dok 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 ha sini kita pula kecek kecek ha tu dah mak cil dah obok gi kana gi rong wong ye wei daging ngok ba tong bana ko do tong mamai ayo tong we yua balatai oi na baki tuji he tempat ke jujuk ka jan dada ngili ro gin bala le de gin tun ke ka ai tak ngi pawa gin ngok pe yang ngok bebe ne ye gin ya mak masuk gitu ya tapi kita nak dengar ne tapi aco le tak apa, kecil basuh kita tak apa. Tak apa. Tak, kita nak kedokan aja. Ya, kecil basuh. Oh, kampun jadi mokso. Mulai kita nak pasal ni ya? Nak. Mau aku berjamu jantun ni. Jantun nak girong. Nak wih setung ke bim hangan tu tau lagi. Tukal tu. Yang girong tu nak kubuk gi jauh kap keju wong keju wei beteng betul mak jamu lama itu menenken gina. Jawi nak gi nak kedua amai benar kedua. Mami. Ya cici. Ya amai tu. Amai tu i kawah tu i tu. Daging aco daging liloy aci aco. Daging tu dah berapa caruk we bang. Jangan mau ya maafun anak ayo nak kedua kita kau nih.
Apa dia kata? Ki ayo ki. Lakatu aben mohwe de mase ewe ya. Yang ku kisiga mah. Yang tu ba une madungke ne don tan mi de. Ani. Tengna. Ya gamang apa bisa? Oke. Namo apa? Ya ya kena ni. Mana? Arum petong dia pun ada. Ya. Namo namo apa? Ise, ase. Ase. Namo ase. Eh nah. Napa dah kenal tak sah? Kenal tak sah le tu? Oh, ya kenal tak sah. Kau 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 mula lagi ya deh, deh, mari tengok. Iji, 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 tak saya jalan kaki mari betong. Heh, tak saya. Tak saya. Mut nasi. Mut nasi. Mut nasi tak mau. Bahit lagi, bahit. Bahit dah. Oh, pak ung langsung ngam lah. Entah halai. Entah halai. Wah. Dah demen ni. Dah demen. Ya, macam kerja kelon-kelon gini. Macam nak ni. Kaya kira kemas. Oh. Ni YouTuber. Menghatuh. Menghatuh. Dalam bahan. Dalam bahan. Dalam bahan.